Hi friends, kulumbang ni kedan mencek blogo bihu bihu segera macam boleh hanya jadi asal kalau bihu bihu macam ini dengan princess ko mencek kedan logo dia mawa di nuda kan tahu orang jadi comment section o video kuna ilang bawa mesti kan mawa di nuda kan tu bihu saya kemana posan saya kira na tu baki berak kan tahu orang jadi mawa di nuda ready dan new look jagan fay na new no kedan mencek look jagan sana ya oh okay jeje na बेजी, अम्मा जाजे, चेकी, माँ जाने मन माँ बिस्कुट जाने मन, फुगया इन्हें बिस्कुट नग ना दिखा, ओ यो वो कोताबन दे इन्हें, ये जब है पुराना लोग, ना माँ दोसे उन्हें माँ जाकर गधान लोग, आयो, आयो, सर को पसंद जाने बा, मामा के Hi guys, and the hi guys. Hi guys. Neng homban dance lagi ma? Dance lagi. Macam apa? Hi, and the hi. Ini, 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 ini. Oh, apa tadi? Nutu nubu. Kau lagi siapa nak? Kau ni juga. Ada apa? Chana. Kapur panle. Bela, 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 bela. Kena kapur panle, kau ni juga. Desun deh. Saya tak putih dulu. Hah? Putih putih. Mantap sama ibu. Ah. Ah. Iya ini mas. Ayo main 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 main. Beli di mana? Dan sambil ada. Boleh naik sana ke? Ah boleh. Wah. पापा दिखाई दिम दे कैने को लगा है चेसो नमक को बो पापा है दुनो दुनो दिखाई चेन ना बाय बाय मैना बताइए सी सब बताइए सी रारा सुना रा इना इनो ना इनो अम्मा इसे ना हो सुना नहीं बाबा आयो दुनो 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 हाँ दुनो दुनो नुदे Tak usah lema. New look. Baba. Kenapa nak? Guys, princess ni new look. Maaf, ini sudah hang princessa. Jangan tak sebab dia kalau makan mandar duku saya dengan ini. Raga sembai dah. Oh, tu. Raga sembai sese. Ini mana gigi kan? Ayam naik, gimana pak? Ini naik. Si dah rumah tang nanti ayam nana hidup ya. Pada duku siapa? Pada sengsi beri ekhlam aku mana ada, rasa happy mana ada seng, dasar. Ekdo beri lasi duku, nama gua tu mah besar.